Ini bukan sebarang hujan. Buat julung kalinya, rasailah hujan mainan di Bananana Attire Day. Tontoni Bananana di MTV 7, TV9 dan TV3 dari 16 November hingga 29 Disember ini. Dan kira jumlah kemunculan logo ini di sepanjang segmen Bananana. Hantarkan jawapan anda ke... Satu set mainan menanti seorang pemenang setiap hari. Jom tonton Bananana cuti sekolah ini. Untuk maklumat lanjut, layari... Attire Day dibawakan oleh Bananana.